الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid amma ba'd ba Alhamdulillah dengan izin dan juga limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala kita berjumpa lagi pada hari ini dalam siri yang kedua bagi membincangkan sebuah buku yang ditulis oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullah iaitu Khalq Af'al al-'Ibad wa al-Radd jahmiyah wa ashab al-Ta'til iaitu buku yang mana Al Imam Al Bukhari dalam buku ini beliau menghimpunkan asar-asar uh, ataupun kutipan-kutipan daripada para sahabat dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri serta para salaf untuk menunjukkan bahawa perbuatan makhluk ini adalah Perbuatan-perbuatan kita adalah makhluk ciptaan Allah SWT Serta juga berisi bantahan terhadap Jahmiyah Serta orang-orang yang menafikan sifat Allah Taala. Jadi sebelum kita mulakan siri yang kedua ini uh, Saya suka untuk nak sentuh sikit uh, Dalam pembentangan kita siri yang pertama tu Ada orang komen, orang kata kita uh, tak takut nak mengkritik Jahmiyah. Ada yang komen sedikit, kata kenapa tak nak sebut nama kitab Al-Imamul Al Bukhari ini ber, uh, termasuk dalam nama kitab ini bantahan terhadap Jahmiyah dan juga Ashabul Ta'til kenapa nak tulis tajuk sekadar khalq af'alil ibad sahaja apakah kita takut ataupun kita cuba menormalisasi Jahmiyah uh, ada orang timbulkan persoalan begitu uh, ini kita nak jawab sikit sebelum kita mula kuliah pada hari ini bukan takut dan kita tak ada masalah untuk mengkritik Jahmiyah sebagaimana dikritik oleh para salaf kita tidak ada masalah pun cuma tajuk buku tu panjang jadi apabila sahabat-sahabat kita buat poster tak letakkan poster tajuk buku tu mereka letaklah tajuk bahagian pertama tu saja iaitu khalq fa'alil 'ibad Sedangkan masa kita membaca hadis-hadis, kita syarah hadis-hadis dalam khalq af'al al-ibad ni dan kita juga syarahkan tajuknya. Tajuknya kan termasuk bantahan terhadap jahmiyah serta orang yang menafikan sifat Allah. Jadi bukanlah kita nak ambil hati siapa-siapa, tak nak membantah jahmiyah. Tak. Bukan itu tujuannya. Dan yang kedua, dalam masa yang sama, apabila kita mempelajari mazhab-mazhab akidah ni, mazhab-mazhab tentang kepercayaan orang, kena juga ambil perhatian. Tak boleh sumbat semua orang masuk dalam bakul jahmiyah. Uh, ini juga satu tindakan yang keterlaluan. Ya barangkali sebahagian mazhab ada persamaan dengan Jahmiyah dalam beberapa isu. Ada persamaan tetapi tak boleh kita pergi lemparkan orang, letak semua dalam bakul Jahmiyah, hampa semua Jahmiyah. Uh, kita tak boleh begitu. Sebagai orang yang menuntut ilmu, sebagai orang yang nak belajar betul-betul memahami uh, ilmu pengetahuan berdasarkan uh, apa yang disebutkan oleh mazhab-mazhab yang berbeza sebagaimana difahami oleh mereka, tak boleh buat perangai macam tu boleh bermudah-mudah untuk letakkan orang semua dalam satu bakui untuk tujuan semata-mata bagi mengkritik orang tu. ini isu yang kedua. Isu yang seterusnya, kita nak masuk membaca buku yang ditulis oleh Imam Bukhari ni. Sebelum tu, uh, juga sedikit kita nak sentuh sedikit. Bila kita cerita pasal kalam kan, kalam Allah dalam kelas yang lepas, minggu lepas kita ataupun dua minggu lepas kita cerita tentang sifat Allah kalam, Allah mutakallim, Allah berbicara. Dan kita juga telah cerita mazhab-mazhab orang ramai ataupun mazhab-mazhab mazhab para pemikir Islam tentang memahami kalamullah. Kalamullah ni macam mana? Di mana kita telah katakan ahli falsafah kata tak ada sifat kalam ni. Ahli falsafah, Jaham bin Safwan, Bishr al-Marisi dan sebagainya, pun kata tak ada sifat kalam. Mereka nafikan terus adanya kalam Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka kata kalam ni semua makhluk saja. Allah cipta. Kalam ni apa? Kalam ni ucapan lah. Ucapan seseorang. Siapa yang ucap satu perbuatan, Uh, siapa yang ucap satu perkataan, perkataan itu dinakalkan oleh orang lain. Maka kalam itu, ucapan itu, milik orang yang menuturkan kalam itu. Kan? Milik orang yang menuturkan. Jadi itulah ucapan. Uh, pada Jahmiyah, mereka bantah terus. Mereka kata kalam ni semua makhluk yang Allah Ta'ala cipta. Dan ada juga mazhab lain kita dah cerita kan? Mazhab antaranya, uh, mazhab syairah dan juga al-maturidiyah yang mana pada pandangan mereka, uh, yang dinamakan kalam ini adalah sifat Allah yang bersifat qadim. Allah mutakallim, qadim, azali, sejak sejak sedia kala. Dan kemudiannya ada makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ciptakan sesuatu bagi menggambarkan kalam Allah yang qadim ini. Ha, itu mazhab yang kedua. Satu lagi mazhab Aa, para muhadisin pula sebagaimana yang digariskan oleh Al-Imamul Bukhari ini pandangan mereka mereka kata kalamullah itu adalah sifat Allah Sifat Allah kalam. Maka kalam Al-Quran ini dinamakan apa? Dinamakan dia kalamullah. Bukannya makhluk. Tak dinamakan makhluk. Tapi ia adalah kalamullah. Jadi bicara itu, kata-kata itu milik Allah SWT. Yang mana kita dah sebut dah perbincangan dengan panjang lebar minggu lepas. Soalan seterusnya yang kadang-kadang orang akan tertanya-tanya. Perbicaraan tentang kalamullah ini, kan? Al-Bukhari mulakan tajuk bukunya dengan berbicara tentang kalamullah. Orang awam pilih yang macam mana? Kadang-kadang ada orang yang bertanya, untuk orang awam, orang kebanyakan yang biasa-biasa ni, yang mengaji agama pun tak dia pergi kelas fadu'in ataupun dia belajar sikit-sikit sedikit sebanyak. Mazhab dia mazhab apa sebenarnya? Dia ikut salafi ke? Dia ikut asyari ke? Dia ikut maturidi ke? Dia ikut jahmiyah ke? Dia ikut salimiyah ke? Dia ikut karamiyah ke? Orang awam ni ikut mazhab apa sebenarnya? Ini soalan yang ditanya. Sebab kadang-kadang orang kata duk bincang tinggi-tinggi ni, orang awam pegang, yang orang awam pegang tu betul ke tak betul? Ha, ada yang bertanya soalan macam tu kan. Orang awam dia betul ke tak betul kepercayaan dia? Baik. Untuk orang awam, okay? untuk orang awam, kebiasaannya, kebanyakan orang awam yang pengetahuannya adalah pengetahuan biasa apabila membaca nas-nas al-kitab dan juga nas-nas as sunnah maka mereka akan berpegang dengan kepercayaan yang zahir daripada nas itu. Zahir maksud apa? Zahir maksud apa yang nak disampaikan oleh Nas itu. Perkataan yang diletakkan di dalam Nas itulah yang orang awam faham. Yang zahir daripada Nas. Zahir ni tidaklah semestinya literal, tidaklah seperti semestinya metafora. Tak. Zahir tu ayat yang macam tu untuk orang awam bila mereka dengar macam mana mereka faham ayat itu, itulah yang mereka faham. Jadi tentang sifat Allah SWT. Taala apa sifat kalam ya terutamanya sifat kalam Allah apabila kita membaca al-Quran kita membaca sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita membaca apa yang disebutkan oleh para ulama kita akan dapati maksud saya ulama-ulama awal dululah kita akan dapati siapa yang baca dia akan faham bahawa Allah Subhanahu wa taala berkata-kata berbicara ini orang awam faham Melainkan dia mengaji mazhab-mazhab tertentu, dia mendalam mengikut falsafah yang dipegang oleh mazhab-mazhab tertentu, dia ada kepercayaan mengikut mazhab itu. Tetapi bagi kebanyakan orang awam yang dia jauh daripada perbahasan falsafah, perbahasan kalam apa semua, bila dibaca Nas, dia akan faham sebagaimana yang ditekankan oleh para salaf. Kita tengok hadis kan, contohnya hadis Nabi SAW, bila Nabi Nabi SAW kata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamu Tirmidhi, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa ma minkum min ahadin illa yukallimuhu Allah yaumal qiyamah laisa bainahu wa bainahu turjuman tidak ada seorang pun daripada kamu melainkan pada hari, pada hari kiamat kamu akan berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala tanpa ada penterjemah di antara kamu dan di antara Allah Subhanahu wa taala ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Jadi untuk kebiasaannya, Orang-orang yang dia tak belajar pun falsafah, dia tak belajar pun uh, segala ilmu kalam ni semua ni, apa pun dia tak tahu. Bila dia dengar hadis-hadis begini, apa yang dia faham? Yang dia faham, Nabi SAW nak menceritakan bahawa semua di antara kamu, tak ada seorang pun di antara kamu, melainkan nanti di akhirat, kamu akan berbicara dengan Allah SWT tanpa ada penterjemah. One by one, satu sama satu, kamu akan berbicara dengan Allah SWT. Maka pada ketika itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia akan melihat ke sebelah kanannya dia tak akan nampak apa-apa melainkan depan sahaja dia akan melihat di sebelah kirinya dia tak akan nampak apa-apa melainkan depan sahaja dia akan lihat ke depan dia akan dapati bahawa ada neraka tilqa wajhihi di hadapannya dia nampak neraka maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fattaqun nar walau bi tamrah hendaklah kamu takutkan neraka berlindunglah kamu daripada neraka meskipun dengan menggunakan satu dengan separuh daripada buah tamar sedekahkan buah tamar itu berlindunglah daripada neraka ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maka bagi orang awam apabila mereka membaca hadis ini dan kemudian mereka membaca ayat-ayat di dalam al-Quran Akidah mereka adalah akidah yang selari dengan fitrah kebanyakan orang yang membaca begitu. Dia percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat mutakallim bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada kalanya Allah akan berbicara dengan hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini akidah orang awam. Akidah orang awam yang biasa. Mereka percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berbicara dengan makhluk-makhluknya, dengan siapa yang dikehendakinya, dengan cara yang dikehendakinya, pada waktu yang dikehendakinya. Bila Allah nak Allah berbicara. Okey. Bila orang tu mula masuk perbahasan falsafah Ha, dia mula masuk perbahasan falsafah. Di sini dia akan ada beberapa masalah. Eh, bolehkah Allah nak cakap dengan makhluk? Ha, dia pertimbulkan persoalan. Kalau Allah bercakap dengan makhluk, artinya Allah telah buat sesuatu yang baru yang sebelum tu Allah tak buat. Kalau Allah buat sesuatu yang baru yang sebelum tu Allah Ta'ala tak buat, artinya ada perubahan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau ada perubahan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, artinya Allah bersifat dengan sifat makhluk yang berubah-ubah. Kalau Allah bersifat dengan sifat makhluk yang berubah-ubah, ertinya ada Tuhan lain yang tetap. Itu bukan sifat Tuhan yang tetap. Kalau begitu, ertinya ia mustahil berlaku bagi Tuhan yang tetap. Kalau begitu, maka tak bolehlah kita katakan Allah Subhanahu Wa Taala berbicara. Ah, nampak tak? Bagaimana apabila falsafah ini memasuki akal manusia, akal manusia akan dia duduk kira-kira kaedah-kaedah falsafah, akhirnya dia ikutlah mazhab-mazhab mana yang dia nak ikut. Tetapi bagi orang yang dia tak belajar falsafah, eh, bagi orang yang dia tak belajar ilmu kalam, dia tak belajar falsafah, otaknya tidaklah dimasuki dengan perbahasan-perbahasan begini, apabila mereka membaca nas-nas Al-Quran, membaca nas-nas hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka dengan mudah akan memahami apa yang dikehendaki dalam nas itu, apa yang patut dipahami daripada nas itu. Itu sekadar uh, beberapa selingan awal lah sebelum kita nak masuk membaca hadis-hadis dalam kitab Khalq Af'alil Ibad. Okey, seterusnya minum sat kecil tu. Bismillah. Minggu lepas kita dah baca hadis yang pertama. Hari ni kita nak baca hadis yang kedua pula. Bismillah. Ah uh, so, beri, boleh tolong nak share screen. Baik, hadis yang kedua. Hadis yang kedua ini daripada uh, Imam Al-Bukhari rahimahullah menyebutkan daripada Sufyan Al-Thawri Yaqul. Daripada Sufyan Al-Thawri Rahimahullah, beliau berkata, saya tak saya tak tulis sanat penuh, saya potong sanat penuh, melainkan saya ambil yang hujung ni lah. Qala li Hamad bin Abi Sulaiman, telah berkata kepadaku Hamad bin Abi Sulaiman, Abligh Aba Fulan Al-Mushrik, Anni bari'un min dinihi. Sampaikanlah kepada Abu Fulan yang musyrik bahawa sesungguhnya aku berlepas diri daripada agamanya. Berlepas diri ini maksudnya aku tak ada kena mengena dengan agamanya, aku tak sama dengan agamanya. Wa kana yaqul sesungguhnya dia berkata al-Quran makhluk. Al-Quran adalah makhluk. Baik. Asar ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah daripada Sufyan Al-Thawri rahimahullah. Siapa dia Sufyan Al-Thawri ni? Aa, kalau orang yang belajar hadis, jangan tanya siapa Sufian. Hampa mesti kena kenai Sufian. Kalau tak kenai Sufian, umpama jangan kata hampa belajar hadis. Sufian authority tidak perlu ditanya tentang dia. Sufian ini adalah orang yang di antara orang yang dia punya simpanan hadis, database hadis yang paling banyak hadis yang sahih ke, hadis yang daif ke, hadis yang sanat bersambung ke, terputus ke. Dia ni adalah orang yang dia simpan data hadis paling banyak. Kata Abdullah bin Mubarak, aku tak pernah jumpa orang yang lebih baik daripada Sufyan al-Thawri yang aku mengaji hadis. Abdullah bin Mubarak kata aku mengaji hadis daripada seribu orang lebih. Tidak ada yang lebih baik daripada Sufyan al-Thawri. Dan di zaman itu, hampir kesemua orang zaman tu, Imam Malik, Sufyan bin Uyainah dan sebagainya, uh, Syu'bah, Yahya bin Ma'in, Malik mungkin tak, tak sebut. kebanyakan ulama-ulama besar hadis ketika itu, bila mereka sebut nama Sufyan al-Thawri, mereka akan kata, Amirul Mu'minin fil hadis. Uh, Sufyan adalah Amirul Mu'minin di dalam hadis. Abdul Rahman bin Mahdi. Abdul Rahman bin Mahdi ni murid kepada mereka lah. Abdul Rahman bin Mahdi ni dia ni macam connection di antara di antara uh, tingkatan muhadis yang atas tu Malik, Sufyan, Yahya dan, uh, dan sebagainya dan juga tingkatan muhadis yang yang bawah macam Al Imam Syafi'i. So uh, Abdul Rahman bin Mahdi ni dia dia duduk dekat situlah. lah uh, Abdul Rahman Abdul Rahman bin Mahdi dia katakan mata aku ni tak pernah melihat orang yang lebih hebat daripada empat orang. Empat orang ni dalam kepakaran mereka tak ada orang lebih hebat daripada mereka. Yang pertama kata Abdul Rahman bin Mahdi, "Ma ra'aitu ahfad lil hadis min Ibn Thawri." Aku tak pernah lihat ada orang yang lebih bagus hafazannya tentang hadis daripada As-Sawri. Apa macam ceritalah. Bayangkan Abdul Rahman bin Mahdi ni seorang yang pakar dalam naqad pakar dalam mengkaji hadis zaman selepas mereka. Dia kata, aku tak pernah melihat ada orang yang dia punya hafazan, simpanan database hadisnya lebih hebat daripada Al-Thawri. Wala akthar tafattushan min syu'bah. Dan aku tidak pernah melihat adanya orang yang lebih mengkaji hadis, inspection hadis, lebih tahu kelemahan hadis yang tersembunyi, yang nyata, yang orang lain nampak yang orang lain tak nampak, yang muhadis sahaja nampak, tak ada orang yang lebih bagus inspection tentang hadis daripada syu'bah tidak ada orang yang lebih cerdik dalam memahami agama wala aqal min Malik. Tak ada yang lebih cerdik daripada Malik dan tidak ada yang ansah lil ummah min Ibni Mubarak dan tidak ada yang lebih memberi nasihat kepada ummah daripada Abdullah bin Mubarak. Ha, yang lain-lain kita simpan dulu. Kita simpan sahaja tentang Syu'bah, tentang Malik, tentang Abdullah bin Mubarak. Nanti bila sampai asar tentang mereka, kita cerita tentang mereka pula. Tetapi nak ceritanya dekat sini, bila disebut nama Sufyan al-Thawri, ini adalah bintang yang paling banyak meng, uh, meriwayatkan hadis ataupun yang menyimpan data hadis. Sehingga al-Imam An-Nasa'i rahimahullah kata huwa ajal min an yuqalu fihi thiqah. Dia ni lebih daripada layak over requirement kalau orang nak kata dia thiqah As-Sauri ni over requirement. A Ahadul A'immah salah seorang di antara para imam. Jadi itu adalah As-Sauri. Tetapi saya nak abang Tuan-tuan kalau perasan kan minggu lepas saya ada cerita Ada beza antara Al-Thawri dan Ibn Uyaynah Ini cerita pasal hadis sikit lah, selingan Cerita akidah berat, kita ambil yang ringan-ringan sikit Sel Sedikit selingan, antara Al-Thawri dan Ibn Uyaynah Al-Thawri ni dikenali sebagai orang yang banyak meriwayatkan secara tadlis Dan tadlisnya, tadlis ni dia skip nama guru Salah seorang nama guru yang ateh pada dia tu dia skip dia pergi sebut nama yang ateh Yang dia dengar betul-betul tu dia skip dia pergi sebut nama yang ateh daripada dia Tapi dia pun tak tipu dia pun kata an. An ni dia berkata daripada sekian-sekian orang. Tapi dia mungkin tak dengar daripada orang tu. Contohnya kan. Uh, contohnya saya saya kenal dengan siapa siapalah lah sahabat. Saya, saya kenal dengan kawan-kawan saya. Saya kenal dengan Aurora dengan Kamilin. Dua-dua orang kawan. Satu benda ni saya dengar daripada Kamilin. Kamilin yang habak kat saya, dia kata Rora cakap sekian-sekian benda. Saya pergi skip nama Kamilin. Saya berkata daripada Rora sampai khabar-khabar begini. Tapi saya tak kata yang Rora habak kat aku. Tak kata. Walaupun dalam kes ini sebenarnya saya bukan ambil daripada Rora terus. Saya ambil daripada Kamilin. Saya sembunyi satu nama. Ha, ini salah satu yang dinamakan Tadlis. Dia simpan. Dia skip nama perawi. Tapi dia tak habak lah. Kalau saya kata Rora telah cerita dekat aku. Ha, kalau begitu saya tipu. Kan? Kalau dia tak cerita, saya kata akhbarah ni. Dia main cerita kat aku. Itu tipulah. Tetapi Tadlis ini berlaku, dia pun tak kata gitu, dia kata daripada, daripada seseorang, sedangkan dia tak dengar daripada orang tu. Aku bukan dengar direct daripada Rora, aku dengar daripada Kamilin, daripada Rora. Maka kalau begitu kesnya, ah itu Tadlis. Sufyan al-Sawri rahimahullah dikenali sebagai salah satu orang yang dengan kehebatannya di dalam hadis, dia aa, kerap juga melakukan Tadlis. Abdullah bin Mubarak kata, uh, Sufian, aku pada satu ketika Sufian tengah menyampaikan satu hadis. Dia tengah yudalis. Dia tengah skip nama rawi. Apabila dia nampak aku, Fal falamma ra'ani istahya. Apabila dia nampak aku, dia rasa malu. Alamak, segan. Bulan ni main masuk pula tengok. Uh, jadi kalau kata Abdullah bin Mubarak ni, untuk Sufian, Sufian kira anggap dia budak lah. Uh, untuk kita, mereka ada dua orang ni kira memang hardcore punya muhadisin. Uh, tapi kalau level-level Sufian, Abdullah bin Mubarak ni kira bawah pada dia. So kata Abdullah bin Mubarak, satu hari aku masuk, aku jumpa Sufian, dia tengah duk baca satu hadis, dia buat tadlis. Dia pergi skip nama satu orang rawi. Bila dia nampak aku tengok tu, uh, kira Abdullah bin Mubarak ni antara best student dia lah kiranya. Dia rasa malu. Dia rasa segan. Jadi itu telah tadlis dan ini adalah Sufian al-Thawri rahimahullah. Tapi kalau dia kata akhbara ni, telah mensampaikan kepada aku, ataupun haddazani telah menceritakan kepada aku itu memang confirm sahih sahih itu tak tentulah tengoklah rawi lain pula tapi memang pendengaran dia tu memang dia dengar betul dia tidak dipertikaikan amirul mukminin fil hadis sufyan ats-tsauri rahimahullah kata al imam al-bukhari sufyan ats-tsauri al berkata qala li hamad ibn abi sulaiman telah berkata kepadaku hamad bin abi sulaiman Hamad bin Abi Sulaiman pula dia ini seorang yang imam tapi uh, bukanlah seorang yang hafazannya kuat. Syu'bah kata dia punya ingatannya tak kuat. Ilmu fiqhnya bagus ha, kata Syu'bah. Syu'bah ni siapa? Syu'bah ni satu orang naqib juga. juga yang tadi Abdul Rahman bin Mahdi kata aku tidak pernah jumpa ada orang yang hadis inspectionnya lebih baik daripada Syu'bah. Syu'bah kata, Hamad bin Abi Sulaiman, dia ni satu orang yang ingatan dia tak kuat. Lam yurzaq hifzul hadis. Dia tidak dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala menghafal hadis. Hafazan hadis dia tak bagus. Uh, Ibn Hibban mengatakan walaupun Ibn Hibban menganggap dia thiqah dia ni antara kritikan terhadap dia dia adalah murji'an dia ada sedikit terpengaruh dengan firqatul irja murji'ah mereka ni, uh, irja ni satu pandangan, mereka berpegang dengan pandangan yang mengatakan bahawa perbuatan kita ni semua Allah Ta'ala dah tentukan dah. Allah Ta'ala dah tentukan segala-galanya, usaha tak usaha sama sahaja. Jadi itu antara kritikan yang dikenakan kepada Hamad bin Salamah. Wa kanai la yaqulu bi khalqil Qur'an. Ialah dalam bab tu dia murjiah, dalam bab qadar. Dalam, qadar, dalam bab qadar dan qadar, kata uh, Ibn Hibban dia murjiah. Dia terkesan dengan irja. Tetapi dia tidak berpegang dengan pandangan Al-Quran adalah makhluk. Wa yunkiru man ala yaquluhu dan dia membantah orang yang mengatakan Al-Quran makhluk. Baik, apa kata apa kata Hamad bin Nabi Sulaiman? Okey, ini kita dah cerita sikit tentang Sufyan dan juga Hamad. Sufyan Amirul Mukminin. Hamad dia dipercayai dia ada buat beberapa kesalahan kata kata Syu'bah dia tidaklah kuat di dalam hadis dan ada kritikan dia terpengaruh dengan irja dengan murji, ideologi Murji'ah Kata Hamad bin Abi Sulaiman. Ini saya nak cerita kan, walaupun sebelum sebelum kita nak cerita apa dia kata. Walaupun Hamad dia punya tabaqat, dia punya apa nama kelas dia, kelas dia di atas, lebih senior daripada Sufian. Jadi Sufian ni murid dia lah. Sufian meriwayatkan daripadanya kata-katanya. Sufian murid dia. Tapi bila datang ulama generasi kemudian, selepas mereka, mereka tahu dah. Ah, ulama-ulama ni, dia ya, ada orang lebih tua, lebih senior. Tetapi dalam bab kepakaran, dalam bab keilmuan, dalam bab manhaj, uh, Sufyan dia jauh lebih tinggi daripada Hamad bin Abi Hamad bin Abi Sulaiman. Namun begitu, pada Sufyan, pada Sufyan Hamad adalah guru dia. Dia riwayatkan daripada gurunya. Apa kata Hamad? Apa kata Hamad? Abligh Abu Fulan al-Mushrik. Sampaikanlah kepada Abu Fulan al-Mushrik. Abu Fulan ni gelaran kepada seseorang, pihak dekat orang itu yang musyrik. Anni bari'un min dinihi aku berlepas diri daripada agamanya. Aku tak ada kena mengenal dengan agamanya. Jangan kaitkan aku dengan dia. Wa kana yaqul sesungguhnya orang yang abah musyrik tadi yang dia kata musyrik tadi, orang itu berkata al-Quran makhluk. Al-Quran adalah makhluk. Jadi pada Hamad bin Salamah bukan sahaja Hamad bin Salamah, nanti kalau kita baca kita akan jumpa pada ramai lagi para a'immah salaf yang dinakalkan daripada Al-Bukhari mereka mengatakan bahawa sesiapa yang mengatakan bahawa al-Quran adalah makhluk mereka kafir ataupun mereka syirik. Ini salah satu asar, nanti kalau kita pergi asar lain kita akan jumpa lagi asar asar yang membawa maksud yang sama. Uh, selain daripada asar yang kita sebutkan ini. Jadi itu hadis yang kedua. Saya nak tengok hadis yang ketiga ni, baik. Kalau dia panjang kita selesaikan yang kedua dulu. Okey. Uh, macam saya sebut kat tuan-tuan kuliah kita awal-awal ni dia akan berat sikit sebab nak kena bahas falsafah-falsafah yang macam-macam tapi nanti bila kita ke hadapan dia akan jadi mudah. Baik, soalan yang kita akan tanya. Di sini Hamad bin Abi Sulaiman mengatakan bahawa orang itu musyrik. Dia kata orang tu musyrik. Siapa yang mengatakan al-Quran makhluk tu musyrik. Baik. Bolehkah kita nak hukum orang sebagai musyrik sebegitu sahaja? Boleh ke? Ha, ini persoalan yang diperbahaskan oleh para ulama. Boleh ataupun tidak? pada ulama salaf okey pada pandangan ulama salaf yang dikumpulkan oleh al-Imam al-Bukhari ini mereka mengatakan bahawa orang yang berpandangan al-Quran adalah makhluk ini dihukum syirik dihukum kafir siapa dia berkata kafir sebab Allah Subhanahu wa taala kata al-Quran kalamullah bila Allah taala kata al-Quran kalamullah orang-orang yang mengatakan Quran makhluk ini mereka telah bercanggah dengan nas al-Quran dan bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka disebabkan itulah mereka dihukum dengan hukum musyrik ataupun dihukum dengan hukum kafir. Bukan pasal Hamad bin Nabi Sulaiman sahaja, nanti kita akan baca juga pandangan-pandangan orang awam maksud yang sama. Cuma pasal apa yang depa kata Quran ni makhluk? Ah, tentu ingat lagi tak kelas pertama dulu kita dah kata Pasal apa yang Mujassimah, uh, sorry Mujassimah mai mana pula kita pun pening dah. Kenapa yang Jahmiyah, Jaham bin Safwan, Mu'tazilah, depa kata Quran ni makhluk. Dan kenapa dan kenapa Asy'ariyah uh, dan Maturidiyah mengatakan yang dibaca ni, perkataan yang dibaca di dalam mushaf ni adalah itu adalah uh, ciptaan. Itu adalah sesuatu yang dicipta daripada tak ada. Kenapa mereka kata begitu? Kerana Logik akal mereka, logik akal mengatakan ha, Ini kaedah dia tau, kaedah yang dipegang oleh kebanyakan mazhab falsafah Dia pegang kaedah ni Ma la yakhlu min al hadith Fa huwa hadith Ma la yakhlu min al hadith fa huwa al hadith Awak oh, pen saya imnya besar apa sahaja yang tidak terpisah daripada perkara baru Yang berlaku perkara baharu padanya Okay Maka ia juga adalah baru ha, Kaedah pening sikit kan Pening sikit eh, eh, Baca balik pelan-pelan Apa sahaja yang tidak berpisah daripada perkara baharu dia juga adalah baru Kaedah ni jadi Tuhan tak boleh ada yang baharu berlaku pada Tuhan. Tak boleh ada hadis perkara-perkara yang tiba-tiba berlaku. At certain point of time, tak boleh ada something yang berlaku pada Tuhan. Kalau berlaku, mereka kata yang tu bukan Tuhan. Yang tu sifat bagi benda baru. Ini kaedah yang dipegang oleh hampir kesemua mazhab-mazhab falsafah yang berbeza. Daripada mana mai kaedah ni? Kaedah ni adalah kaedah Aristotle ini salah satu kaedah yang Aristotle sebut. Kadang kadang-kadang eh, orang tanya, "Eh apa, apa ni duk tuduh orang ikut Aristotle?" Ah ha, ini kita kena jujur eh, kita kena jujur. Tak boleh tuduh orang sesuka hati. Ah ha, tak boleh kata orang ni ikut Aristotle, orang tu ikut Aristotle, orang tu sama dengan Aristotle. Dia dia tak boleh begitu. Tak tak bukan begitu. Tidak semudah itu. Kaedah-kaedah yang digariskan oleh Aristotle ada banyak. Dan ada sebahagian daripada kaedah-kaedah itu dipegang oleh mazhab-mazhab Islam yang pelbagai-bagai. Sebahagian kaedah-kaedah itu ada mazhab pegang, ada mazhab tolak. Dia kena tengok secara uh, teliti kaedah yang mana satu yang diperbahaskan. Sebab tu al-Imam al-Ghazali -Al rahimahullah uh, dia ada tulis satu kitab. Kitabnya Al-Munqidh min Ad-Dhalal. Okey, tuan-tuan kalau ada kesempatan kan. Siapa-siapa adik-adik ke abang-abang kakak-kakak yang tengok ni ada kesempatan yang boleh baca Arab, boleh boleh baca buku ni bagus. Al-Munqidh Al-Munqidh min Ad-Dhalal. Al-Munqidh min Ad-Dhalal ni dia satu buku yang ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Sikit ya, saya rasa 100 page lebih sikit kot. Tak sampai 200 page, sikit sahaja. Ini antara antara buku, ini adalah antara buku terakhir yang ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali. Antara bukunya yang terakhir setelah ditulis Ihya Ulumuddin, al, al jamal awam Mungkin okay, zaman Awam selepas tu, dia tulis kitab tahafud, uh, taha tahafud, tahafud. Banyak kitab-kitab yang dia tulis awal. Ini kitab terakhir yang mana Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia tulis kitab Al-Muqidh Min Al-Balal ni untuk menceritakan pengalaman hidup dia. Tuan-tuan, buku ni sangat bagus kalau dibaca. Saya sarankan tuan-tuan baca. Nak ikut tak mau ikut pandangan dia terpulang masing-masing. Tapi, bila kita baca buku Al-Muqidh Min Al-Balal ni, kita akan nampak perjalanan hidup Al-Imam Al-Ghazali. Dia cerita macam mana aku bermula dengan aku bermula mendalami ilmu sampai aku tinggalkan apa yang ada dalam akal aku. Aku tinggalkan fitrah aku segalanya. Aku pergi belajar ahli kalam. Aku pergi belajar uh, kalam. Teologi. Okay? Teologi. Kalam. Belajar kalam. Dia belajar mazhab-mazhab kalam yang berbeza. Um, mazhab Mu'tazila, mazhab Syairah sebagainya. Belajar mazhab-mazhab yang banyak dia himpun. Al-Ghazali kata aku rasa tak puas. Walaupun kalam ini memberi ilmu, tapi dia kata aku rasa tak puas. Hidup aku macam tak cukup. Dia tak sampai kalam ni kepada orang awam. Dia ambil cabaran baru pula. Al-Ghazali kata aku nak mendalami falsafah. Tapi kata Al-Ghazali pada ketika itu ada satu masalah di mana tak ada orang yang pakar tentang falsafah. Aku tak jumpa zaman tu ada orang yang bagus tentang falsafah. Al-Ghazali kata aku ambil inisiatif sendiri. Aku baca buku-buku falsafah. Tak ada guru nak mengajak. Sebab tak ada orang pakar falsafah zaman tu. Zaman dia. Kalam bagus, ramai yang pakar. Falsafah tak ada. Dia baca buku Ibn Sina, buku Al-Farabi apa semua ni. Dia kata orang-orang lain dan bila dia baca, ini Al-Ghazali sebut. Dia kata aku baca orang lain ni, dia pun tak sampai lah kepada kemahiran Ibn Sina dan Al-Farabi dalam memahami falsafah. Yang lain-lain ni semua dia kutip-kutip sikit. Ada yang dia faham, ada yang dia tak faham. Maka dia betul-betul mendalami penulisan Ibn Sina dan Al-Farabi. Al-Ghazali sebutlah falsafah ni dia ada pecahan dia. Ada falsafah Dahriyah, etis yang uh, orang yang percaya bahawa alam ini tak ada pencipta dia macam tu lah semula jadi daripada asal sampai last kali berulang-ulang uh, berulang-ulang uh, perkara yang sama akan berlaku mati hidup makhluk lain pula hidup dan sebagainya secara berterusan dahriyah ada tabi'iyah yang mengkaji tentang makhluk, tentang dalaman sifat-sifat semula jadi bagi makhluk yang kecil, komposisi binatang, komposisi haiwan, tabi'in. Dia kaji benda, sekecil-kecil benda. Ada falsafah begitu. Dan yang ketiga kata Al-Ghazali, ada falsafah ilahiyah. Falsafah ilahiyah ni falsafah ketuhanan. Falsafah ketuhanan, mereka mengkaji tentang ketuhanan. Tapi yang yang bestnya kan, Al-Ghazali sebut, yang datang kemudian lebih baik daripada yang sebelumnya. Yang sebelumnya lebih sesat daripada yang kemudian. Bermula dengan Aflatun. Aflatun, kemudian uh, Socrates. Mereka ini banyak kesesatannya sehingga datang aristoteles aristoteles datang dia membersihkan falsafah yang awal-awal dulu aflatun dengan dengan sokrates dibetulkan aristoteles datang betulkan tapi dalam masa yang sama kata al-ghazali percubaan aristoteles untuk membersihkan falsafah juga ada masalah dia membersihkan falsafah tapi dia telah membawa ideologi yang sesat kata al-ghazali ada beberapa perkara yang kita mesti kafirkan aristoteles dan kita mesti kafirkan orang yang mengikut aristoteles di kalangan orang yang mendakwa mereka muslim Ha, ini tuan-tuan kena, tuan-tuan kita salafi pun kena cerdik juga. Kita kena tahu. Al-Ghazali mengkritik Aristotle. Sehingga Al-Ghazali kata ada tiga bab. Ada dua puluh bab. Sorry. Kata Al-Ghazali dalam Al-Munqif Minad Dalal ni ada dua puluh bab Aristotle yang salah. Dua puluh kaedah dia salah. Yang dia sebut dalam kitab Tahafud Falasifah. Dalam Tahafud Falasifah dia sebut ada dua puluh bab yang Aristotle salah. Tapi dalam dua puluh bab ini ada tujuh yang bid'ah. Ah. Tujuh yang bidah dan ada tiga sahaja yang dia kafirkan dia ha, ada tiga al-Ghazali kata ada tiga perkara yang mana tiga perkara ini falsafah Aristotle yang menyebabkan siapa yang ikut dia dia kafir dalam tiga-tiga benda ni sebab itu dia kafirkan Ibnu Sina dan Farabi juga ni apa tiga benda tu satu apabila Aristotle berkata bahawa uh, tidak ada makhluk tidak akan badan ni tidak akan dikumpulkan ajsam ni tak akan dikumpulkan tak ada yang ada hanyalah roh sahaja. Badan tidak akan dikumpulkan balik. Mustahil dikumpulkan balik badan selepas kematian. Satu, kata Al-Ghazali. Itu kafir. Yang kedua, apabila mereka mendakwa bahawa Allah tidak tahu ilmu benda-benda yang uh, setiap perkara, Allah hanya tahu ilmu kulli sahaja. Setiap sesuatu ilmu, juz'iyat, Allah tak tahu. Al-Ghazali kata sebab itu mereka kafir. Dan yang ketiga, mereka percaya bahawa alam ini adalah alam yang bersifat azali ada putaran alam yang bersifat azali yang sejak sejak Allah, tak ada permulaan. Al-Ghazali kata disebabkan tiga benda ini maka mereka menjadi kafir. Siapa yang pegang tiga benda ni daripada Aristotle, dia kafir. Dan ada tujuh benda daripada Aristotle yang bid'ah, ah, tapi aku tak kafirkan. Antaranya apa? Di antaranya juga adalah menafikan sifat-sifat bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dipegang oleh Mu'tazilah. Al-Ghazali mengambil pandangan dan ini juga dipegang oleh Jahmiyah. Al-Ghazali kata salah untuk menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tapi aku tak kafirkan. Dan apa bezanya kalau kita lihat pandangan para ulama salaf, mereka tidak teragak-agak untuk mengkafirkan orang pegang pandangan yang begini. Itu beza dia. Dan yang ketiga, ini kaedah ni, "Ma la yakhlu min al-hadith fa huwa al-hadith." Ini kaedah Aristotle yang diterima pakai oleh mazhab-mazhab mazhab ramai mazhab-mazhab Islam. Termasuk Al-Ghazali sendiri terima pakai kaedah ni. Mereka terima pakai. Uh, mulanya daripada Aristotle. Jadi tuan-tuan kena quote betul-betul. Kalau nak faham ni kena quote betul-betul. Kita tak kata semua orang hampa sama macam Aristotle. Tak? Bukan begitu. Al-Ghazali sendiri telah mengkafirkan pandangan Aristotle dalam beberapa bab dan siapa yang ikut pandangan itu. Tapi bab ni, Mala yakhlu minal hadith fahuwal hadith. Ini salah satu bab yang telah diikuti oleh ramai orang. Apa kesannya? Kesannya apa? Kesan kaedah ini bertitik tolak daripada kaedah ni, mereka mengatakan bahawa Allah tak buat apa-apa. Allah tak boleh cakap. Yang ada hanyalah sifat kalam. Bagi mereka yang mengikut Al-Quran dan Sunnah, sebahagian mereka mengatakan yang ada sifat kalam yang bersifat azali. Tapi perbuatan untuk cakap tu Allah tak boleh buat. Sebab kalau buat, bercanggah dengan kaedah ni. Jahmiah pula kalau dia, dia penafi terus sifat kalam bagi Allah SWT. Jadi saya nak sebutkan kesimpulannya di sini. Apa pendirian para salaf? Kebanyakan para aimatu salaf menganggap bahawa orang yang menganggap al-Quran adalah makhluk, orang itu adalah kafir. Tapi apakah al-Ghazali setuju? Ah al-Ghazali tak setuju. Dalam kita al-munkif minad dalal, al-Ghazali kata tak boleh budak-budak kafirkan orang. Tonton bacalah kitab tu. Kitab tu lah Selepas tu al-Ghazali kata bila dia belajar falsafah dia, kritik falsafah. Pergi dia pergi debat pula dengan ajaran sesat. Dia pergi debat dengan ajaran sesat, orang yang menganggap guru Dia lah tahu semua benda, dia pergi debat dengan mereka bertahun-tahun lama debat. Akhirnya Al-Ghazali buat keputusan untuk dia nak berhenti tulis. 2 tahun, dia berhenti buat semua benda. Sebab dia tak puas dengan hidup dia. Dia stop. Lepas tu, sepuluh tahun lagi dia stop. Dua belas tahun, saya ingat saya dalam hidup Al-Imam Al-Ghazali, rahimahullah, dia tak tulis, dia tak buat apa, dia stop je. Dia, dia dekod lah ada pandangan lama dia dalam buku tertentu. Tengok di situ, tengok di sini. Tapi dia stop tak buat apa-apa. Akhirnya, berun, lepas tu dia pergi haji. Uh, last kali Al-Ghazali tulis, kitab Al-Munqif Minad Dalal. Dia tulis kitab ni. Dan Al-Ghazali kata yang terakhir nak cari kebenaran adalah dengan mengikut nurun nubuah. Mengikut nur kenabian. Itu yang last sekali yang dia pegang. Dia belajar semua benda mula-mula. Dia belajar kalam, dia belajar falsafah, dia pergi debat dengan orang-orang yang sesat. Akhirnya dia kata yang selamat ni ikut agama. Tentu saya nak cerita. Tengok kita dah terkeluar bab. Tiba-tiba sebut pasal nama Al-Ghazali kita terkeluar bab. Ada satu perkara menarik tau yang Al-Ghazali sebut. Dalam Al-Munqif min al-Dhalal. Kata Al-Ghazali. Kebanyakan ahli falsafah yang aku tengok ni, orang yang mendalam dalam falsafah. Ini bukan pasal kalam tau. Pasal teologi okey. Ahli kalam mereka berpegang dengan agama. Mereka tafsirkan takwil. Ini bukan bab ni. Tapi Al-Ghazali kata sebab Al-Ghazali juga sebahagian besar hidup dia bercerita tentang kalam. Kata Al-Ghazali orang yang masuk dalam falsafah ni. Falsafah betul-betul falsafah betul. Hidup mereka ni agama mereka tunggang langgang. Dia kata. Sebahagian daripada mereka tak semayang. Mereka tak semayang. Sebahagian daripada mereka, mereka buat, uh, mereka menghalalkan perkara-perkara yang haram. Ini menjadi kebiasaan bagi ahli-ahli falsafah. Biasa bagi mereka. Al-Ghazali kata itulah, hidup mereka ni tak ada rahmat. Falsafah yang meninggalkan dalil, meletakkan akal dia betul-betul di depan dalil ni, uh, di, di kalangan orang-orang yang mengikut falsafah-falsafah klasik semua ni, mereka ni agama mereka, mereka tak jaga. Sebab itulah tuan-tuan, nak jaga agama ni kena berpegang dengan sunnah berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak lepas daripada dosa, tapi kita tahu yang itu dosa dan itu ada kelemahan yang kita rasa kita salah. Demikian juga kita cuba untuk menjadi hamba Allah yang melakukan ibadat-ibadat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dipegang oleh sama ada ahli hadis pun sama, ulama-ulama syairah pun sama, ulama-ulama al-Maturidiyah pun sama. Ini yang dia pegang. Tapi Al-Ghazali kata kalau melihat kepada ahli falsafah dia tak pegang itu. Alif ni banyak yang ada masalah dengan agama dia. Sebab apa? Sebab apa? Saya punya pembacaan lah bila saya baca antaranya Ibn Taymiyyah tulis. Apa hal yang Alif Asafah ni bertinggal dengan agama? Sebab <coughs> ni salah satu yang saya nampak. Akhirnya, kebanyakan orang falsafah ni, dia akan sampai kepada satu kesimpulan yang dia kata, eh, seolah-olah bahawa agama ini sebenarnya hanya satu ciptaan untuk mengawal tingkah laku manusia. Kebanyakan dia pun sampai kepada kesimpulan tu nak kawal tingkah laku manusia. Tuhan wujud. Dia kata Tuhan wujud. Tuhan yang menciptakan segala-galanya. Terutamanya falsafah ilahiyah kan. Aristotle punya idea apa semua ni. Dia kata Tuhan wujud. Tuhan yang buat semua benda. Tapi ajaran-ajaran agama ni baik akidah ke baik hukum hakam fiqah ke ini sekadar untuk nak kontrol behavior manusia. Semua orang ada kepercayaan tu dia takut untuk buat dosa dia tahu buat baik, dia akan dapat ganjaran yang lebih baik. Jadi dia akan takkan buat jahat, dia akan berdisiplin dalam hidup dia. Ahli falsafah kata inilah tujuan agama. Kebanyakan daripada mereka, mereka sampai ke tahap tu. Tapi ini bukan kebenaran sebenar. Mereka kata gitu. Dia tak mengandungi kebenaran. So pada mereka, pada ahli falsafah, apa mereka kata? Kalau hang tahu apa cara untuk mendapat kebenaran, mendapat kebahagiaan dalam hidup, menjadi orang yang berbakti, dah cukup lah. Tak payahlah ikut apa yang disebut dalam kitab. Sebab pada dia apa? kitab dan juga hadis ni main untuk kontrol human behavior sahaja. Kalau hang ada cara lain untuk kawal hang punya behavior, hang tak jadi teruk, hang tak rosakkan dunia, tak apa. Ini mungkin salah satu sebab saya nak kaitkan dengan apa yang Al-Ghazali rahimahullah sebut. Oli falsafah ni agama dia banyak bermasalah. Menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal dan sebagainya. Ini hadis yang kedua. Baik, seterusnya. Hadis yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca dua hadis je tadi ni. Banyak-banyak lagi tak masuk ni. Eh. Baik hadis yang ketiga. Hadis ketiga ini disebutkan U Khalid bin Abdullah Al-Qasri. Aku melihat Khalid bin Abdullah Al-Qasri. Di Wasit, di tempat Wasit. Wasit ni di Syam kot, kau tak silap. Saya, saya pun tak ingat Wasit ni di mana. Mungkin di Kufah. Kufah ataupun Uh, di, di Kufah, sorry, di Wasit, Wasit di Kufah. Fi yaumi adha, pada hari raya Aidil Aidil adha. Okay. Apa yang dia buat? Khalid Al-Qasri ni, waqal, dia berkata, Irji'u fadahu taqabbalallahu minkum. Baliklah kamu semua, baliklah kamu semua. Dan sembelihlah binatang korban. Semoga Allah menerima daripada kamu. Fa ini mudahin bil jadi dirham Sesungguhnya aku nak sembelih Ja'ad bin Dirham. Ampa balik, kata Khalid Al-Qasri, ampa balik, ampa pilih sembelih binatang korban. Ampa, aku nak sembelih Khalid bin Dirham. Za'ama. Kepas siapa dia nak sembelih Khalid bin Dirham ni? Za'ama. Kerana dia berkata, Lam yattakhidillahu Ibrahim khalila. Allah tidaklah menjadikan Ibrahim sebagai khalil. Allah tak menjadikan Ibrahim sebagai pendamping. Aa, sebab Ja'ad ni kata, Ibrahim bukan pendamping. Allah tak jadikan dia sebagai pendamping. Teman, Allah tak jadikan, Allah Ta'ala tak bagi kepada dia kedudukan sebagai khalil. Walam yukallim Musa taklima. Dia berkata bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak berbicara dengan sebenar-benar bicara dengan Musa. Ta'ala Allahu uluwan kabira amma yaqulul Ja'ad ibn hamd maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha suci daripada apa yang diucapkan oleh al-ja'd bin dirham thumma nazala fa dzabaha kemudian Khalid al-Qasri turun daripada dia punya tinggal daripada mimbar dia dia turun dan dia sembelih Jad ja bin Dirham. Kutaibah, Kutaibah ni kalau tak silap saya mungkin guru kepada Bukhari, Kutaibah bin Sa'id. Balagani, Sampai kepadaku An Najahman sesungguhnya Jaham bin Safwan kana yakhudhul kalam minal Ja'd ja bin Dirham mengambil ilmu kalam daripada Ja'd ja bin Dirham. Okey itu ceritanya. Baik, okay, ceritanya. Saya baca sekali lagi. Saya menemui daripada Datuk kepada Abdul Rahman bin Abdullah bin Habib Saya kata saya menemui Khalid bin Abdullah Al-Qasri di Wasit pada hari raya kurban dan dia berkata Pulanglah dan berkorbanlah. Semoga Allah menerima korban daripada kamu. Sesungguhnya, aku berkorban dengan Al-Ja'adu bin Dirham. Dia mendakwa bahawa Allah tidak menjadikan Ibrahim sebagai khalilnya dan tidak berbicara bercakap dengan Musa. Maha suci Allah daripada apa yang disebutkan oleh Al-Ja'adu bin Dirham. Kemudian dia turun dan dia menyembelih Al-Ja'adu bin Dirham. Ini Khalid Al-Qasri salah seorang gubernur Bani Umayyah. Khalid ni ada masalah sikit yang mana dia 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 berkuasa sekejap di di Mekah, di Mekah kemudian di Kufah, daripada Mekah dia ke Kufah. Tapi dia ni muta'assib, betul betul-betul muta'assib kepada Bani Umayyah. Sebab tu kata Yahya bin Ma'in, kata Yahya bin Ma'in, Khalid Al-Qasri ni orang yang jahat sebab dia kutuk Sayyidina Ali. Dia cakap ucapan-ucapan yang tak baik tentang Sayyidina Ali. Orang ni adalah rajul su' jahat Khalid Al-Qasri ni satu orang gubernur yang jahat. Dan tentu kalau kita baca sirah kan, kita akan dapati demikianlah ramai di kalangan gubernur Bani Umayyah zaman selepas daripada para sahabat. Kebanyakan mereka telah pun meninggal dunia. Gubernur-gubernur Bani Umayyah ni banyak di kalangan mereka jahat ucapan mereka. Mereka menghina Ahlul Bait. Antara yang juga buat perbuatan sama Khalid bin Ja'ad. Sebab itu di kalangan muhadithin banyak yang kadang-kadang mereka keras menolak gubernur-gubernur ni semua. Sebab menghina Ahlul Bait. Uh, Yahya bin Ma'in kata Khalid ni orang yang jahat sebab ucapan dia. Sampailah datang Umar bin Abdul Aziz yang menumpahkan penghormatan yang tinggi kepada Ahlul Bait. Tapi sebelum tu ramai di kalangan governor-governor yang tak baik, jahat, menghina Ahlul Bait. Baik, Khalid bin Jahad apa dia buat? Dia ni satu orang yang dia jahat dalam bab lawan dengan Ahlul Bait, menghina Ahlul Bait. Tapi sebagai governor, dia antara orang yang paling kuat lawan dengan Jahmiyah. Dia berkeras bukan setakat Jahmiyah. Cerita pasal Khalid ni, Khalid Al-Qasri. Semua ajaran sesat ni dia kasar. Dia hentam depa dan dia bunuh depa. Mana-mana mai ajaran sesat dekat dia dia bunuh. Itu yang selalu dibuat. Masa dia sampai di Kufah. Orang meriwayatkan bila dia sampai di Kufah, ada orang mendakwa Nabi. Dia sampai dekat Kufah ada orang kata dia Nabi. Dia dapat wahyu daripada Allah Taala. Baik, orang yang dakwa dapat wahyu ni kan. Orang yang dakwa dapat wahyu ni, dia ada dua kemungkinan. Satu, dia jahat. Kan? Dia menipu. Menipu kata dapat wahyu. Satu lagi, mungkin dia mereng. Setan mana orang yang bisik dekat dia. dia. Dia ingat dia dapat wahyu betul. Ada dua kemungkinan lah. Tapi kedua-dua kemungkinan ni, tak boleh, apa sahaja kemungkinan, orang tak boleh dapat wahyu. Ha, nanti kena ada orang, sebahagian orang, dia, dia ada masalah apa, uh, masalah mental sikit dia dakwa dia dapat wahyu mai dekat dia malaikat tu bagi wahyu dekat dia dakwaan begini kalau ada orang dakwa tak boleh pakai ha? tak boleh terima sebahagian orang yang ada bipolar disorder kan dia pun dakwa dia mai episod dia tengah high tu dia dakwa dia dapat wahyu dakwa dapat wahyu tak apa juga ada sebahagian orang ni dia sampai ke tahap dia macam Nabi Ibrahim sembelih anak dia Nabi sembelih anak dia juga macam Nabi Ibrahim dia ingat dia macam nabi dia dapat perintah daripada Allah Taala dia Nabi sembelih Orang-orang begini, dia ada dua kemungkinan. Satu, dia tipu. Yang kedua, setan yang main bisik dekat dia. Setan yang main bisik dekat dia. Dia ada masalah dengan otak dia. Setan main bisik dekat dia. Sebab tu, kes-kes begini kan. Ha, apa ubat dia? Ubat dia kita kena sentiasa sedar bahawa Nabi SAW adalah khatimul anbiya wal nabiyyin Nabi Muhammad SAW adalah rasul dan Nabi yang terakhir. Penutup bagi Nabi. Sapar-sapar lagi malam dia tidur Tiba-tiba main makhluk mana hang aku dah lantik jadi Nabi Dia kena tahu Itu setan ya, Itu setan punya kerja Kalau dia tak tipu lah Kalau dia tak tipu Itu setan Dia kena dismiss siap-siap Dia jangan doktor ikut-ikut Mangkit pagi esok seronok Alamak best Saya dapat jadi Nabi Dapat wahyu Itu setan kalau dia bisik Kalau dia tipu Case ha, lain pula Bagi dua-dua case -dua Nabi palsu ni memang Kesalahan yang besar kalau dia tak betul ke, dia betul ke. Kesalahan tu besar. Kufur. Baik. Khalid bin Ja'ad, uh, Khalid al, apa nama, Khalid Al-Qasri ni pernah berlaku bila dia di Kufah. Ada orang dakwa Nabi Palsu. Dia panggil Nabi Palsu tu. Uh, dia panggil Nabi Palsu, dia kata, beritahu kat aku apa alamat kenabian Hang. Apa yang Hang dapat tentang alamat kenabian. Yang nak kata Hang Nabi Palsu. Ada kes kan Nabi Palsu kahar ke kah di, di Malaysia. Yang baru ni beberapa tahun lepas tu bila orang tangkap dia dia kata surah yasin turun dekat aku. Wartawan kata bukan turun kat hang turun kat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kata tak turun kat aku aku tahu turun kat aku. Ah ha, ni ada orang buat jelak dengan Khalid Al-Qasri dia buat perkara yang sama. Khalid Al-Qasri panggil satu orang nabi palsu tanya dekat dia apa tanda-tanda kenabian hang? Beritahu sat. Nabi palsu tu kata aku dapat ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala bagi kepada aku. Aku dapat ayat, Inna a'tayna kal jamahir, fasalli li rabbika wala tuhajir, wala tujahir, wala tuti' kulla kafirin wa fajir. Dia buat, dia, dia ambil macam inna a'tayna kal kawzar kan? Dia pergi tukar ayat tu. Dia tahu aku dapat wahyu. Apa wahyu yang anda dapat? Inna a'tayna kal jamahir kami kurniakan kepada kamu pengikut-pengikut ataupun maksud lain saya pun tak pasti. Ang ada kami bagi kurniaan pengikut pengikut-pengikut. Fasalli lirabbika wala tujahir. Maka solatlah kepada Tuhanmu dan janganlah kamu pergi buat jahat kepada orang. Dan janganlah kamu apa? Uh, janganlah kamu pergi me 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 memerangi orang berpaling muka daripada orang ramai. Wala tuti' kullakafirin wala fajir. Dan janganlah engkau taat kepada setiap orang kafir dan juga jahat. Dia kata dia dapat ayat Quran tu. Khalid Al-Qasri kata ambil dia ni, digantung dia, salib dia. Salib dia sampai dia mati. Salib dia, gantung dia, tinggal kat situ sampai dia mati. Bila orang tinggal, satu orang pengikut ajaran sesat ni dekat situ, ada seorang ahli syair bila dia tengok, dia tengok mamat yang kata Nabi palsu ni kena salib, kena ikat kat tiang, dia kata, Inna a'tainakal amud. Sesungguhnya kami berikan kepada engkau tiang. Fasalli li rabbika ala ud Maka Sembahlah ataupun solatlah kepada Tuhanmu di atas ud lidi yang dibagi kepada engkau Fa'ana ba'minun laka alla ta'ud Aku bagi jaminan yang hang takkan kembali semula dah Eh, ni kira ahli syair yang kata, oh dulu hang nak main-main dengan inna a'tayna kal kan? Main-main kata, inna a'tayna kal jamahir fasallili rabbika wala tujahir ahli syair tengok orang yang kena gantung ni yang kena salib ni dia kata hang nak main sangat dengan inna a'tainakal kautsar nah aku main dengan hang inna a'tainakal amud kami bagi kepada engkau seperti tiang itu fasal lirabbika 'alal ud maka sembahlah tuhanmu di atas nikmat lidi yang dibagi itu fa ana dhaminun laka alla ta'ud aku bagi jaminan hang takkan kembali dah ini khalid al qasri punya kerja demikian juga ada orang di di kufah juga banyak juga kes di Kufah ada orang dia kata dia boleh menghidupkan makhluk yang mati. Khalid dia diriwayatkan bila dia dengar cerita tu dia, dia duduk di tengah mengkit dia tidur dia duduk dia kata buat mai orang tu. Buat mai orang tu dia, dia ni kira satu dia jahat. Dia jahat dengan dengan ahli bait. Mulut dia jahat. Tapi dia tak dia tak sedar dia punya kesesatan. Cuma kesesatan orang lain dia keras. Dia panggil orang tu dia kata bunuh seorang pengikut dia. Bunuh seorang pengikut dia, lepas dia dah bunuh orang tu, dia kata kepada dia ni ahyi. Ambagi bagi dia hidup balik. Yang kata boleh bagi hidup kan orang yang dah mati ni aku bunuh pengikut hang seorang bagi dia hidup balik sekarang. Dia tu nama muridah. Muridah kata wallahi aslahakallah ma uhyil mauta. Demi Allah, Allah lah memperbaiki urusan kau wahai Khalid. Aku sebenarnya tak boleh bagi hidup orang mati. Khalid kata aku tak kisah hang bagi hidup dia balik ataupun aku bunuh hang sekali. Hang bagi hidup dia ataupun dengan hang hang sekali aku bunuh. Dia kata macam mana aku nak bagi hidup orang aku tak boleh bagi hidup orang. Khalid Al-Qasri ambil satu bekas diletakkan api dalam bekas tu dia kata masuk dalam tu sekarang dia ni tak mau masuk lepas tu pengikut dia seorang yang masuk pengikut dia seorang yang masuk sambil masuk tu dia angkat jari Khalid kata wallahi ahqu birri'asati minka hada wallahi ahqu birri'asati minka yang masuk dalam bekas api tu yang angkat tangan tu Khalid al-Qasri kata demi Allah dia ni lebih layak jadi ketua daripada hang penakut Kata hang Tuhan boleh bagi hidup orang mati. Tapi ini tak boleh bagi hidup. Lala pengikut hang yang masuk dalam api dan dia bunuh semua sekali. Alakulihal, nak cerita tentang Khalid Al-Qasri ni, dia telah membunuh Al-Ja'ad bin Dirham. Al-Ja'ad bin Dirham, orang yang ini kepala kepada Jahmiyah di Kufah. Bila dia bunuh? Dia bunuh pada hari raya Aidil Adha. Dia pesan orang ramai yang perbalik. Bila sembelih binatang korban, taqabbalallah minkum, aku Sedangkan aku, aku nak sembelih Ja'ad bin Dirham. Al-Ja'ad bin Dirham, dia ni terkesan kalau dalam dalam buku-buku sejarah menceritakan. Dia terkesan antara orang awal yang terkesan dengan ideologi falsafah. Dia orang first yang bawa ideologi falsafah. Dia pernah berdebat dengan uh, Wahab ibn Munabbih. Wahab ibn Munabbih. Okay. Wahab bin Munabbih ni pula. Bismillahirrahmanirrahim saya cerita ni kan tak tahu berapa banyak saya tak tengok soalan tak tahu tuan-tuan boleh faham ke tak harap-harap boleh faham lah eh? Wahab bin Munabih ni pula orang ramai kritik dia mereka kritik dia sebab mereka kata dia ni banyak bawa kisah Israelian. orang zaman kemudian kan banyak mengkritik dia kisah-kisah Israelian tentang Nabi-Nabi tentang apa nama tentang sifat-sifat Allah Subhanahu SWT dia banyak bawa masuk Wahab bin Munabih punya cerita sedangkan para sahabat pun meriwayatkan daripada dia sebahagian dia bawa cerita yang dia jumpa dalam kitab-kitab Bani Israel dia sebarkan dia pernah berdebat dengan Al-Jadu -Ja bin Dirham. Jadu bin Dirham bila dia dengar Wahab bin Munabih duk cerita pasal sifat Allah. Allah ada tangan, Allah ada wajah, Allah ada mata dan sebagainya. Dia bantah. Dia kata mana boleh macam ni? Ni semua sifat yang sama macam makhluk. Kalau hang isbatkan sifat-sifat ini kepada Allah Ta'ala, samalah hang sifatkan Allah dengan makhluk. Kata Wahab bin Munabih, لَوْ لَمْ يُخْبِرُنَا اللَّهُ فِي كِتَابِهِ أَنَّ لَهُ يَدًى wa وَوَجْهًا لَمَا قُلْنَا ذ kata Wahab bin Munabi, aku rasa hang ni adalah di antara orang yang halikin yang akan hancur. Kalaulah tidak kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang khabarkan kepada kami bahawa Allah ada sifat dengan sifat-sifat seperti yad, tangan, uh, ain, mata dan juga wajh, maka tidaklah kami kata begitu. Kami kata begitu kerana Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat-sifat begitu. Yes, tak sama dengan makhluk. Tak sama. Laisa kamithlihi syai' wa huwa samiul basir tidaklah ada sesuatu pun yang sama dengan Allah. Kata Wahab bin benda Nabih, kami lafaz kami sebutkan sifat-sifat Allah ni kerana Allah Taala sebut. Ja'ad bin Dirham kata aku tak mau terima, aku tak pakai sifat-sifat begini. Dia pernah berdebat juga dengan Muqatil bin Sulaiman. Dia debat dengan Muqatil. Muqatil pun juga bantah dia. Orang bawa ayat Quran, orang bawa hadis membantah dia. Dia tak mau pakai. Dia nak pakai falsafah. Eh? Kan? Ada dia sifat pun tak boleh, perbuatan pun tak boleh bagi Allah Ta'ala. Sifat tak ada, perbuatan tak ada. Ja'ad bin dirham. Siapa yang belajar daripada dia? Jaham bin Safwan. Jaham bin Safwan belajar daripada dia. Lelah dua-dua mereka mati dibunuh. Uh, Jaham bin Safwan pun kena bunuh. Al-Ja'dan ni pergi ke Kufah. Dia pergi ke Kufah. Dia dibunuh oleh Khalid Qasri. Al-Qasri. Daripada Jaham bin Safwan pula, siapa yang belajar? Bishr al-Marisi. Bishr al-Marisi ni pula lah selepas itu Imam Ahmad hentam dia dengan hentaman yang kuat. Demikian juga Ad-Darimi dan sebagainya. Jadi ini asal usul falsafah yang masuk dalam Islam. Yang masuk dia mula-mula adalah Ja'ad bin Dirham. Dan dia telah dibunuh oleh Khalid Al-Qisri. To be fair, untuk berlaku jujur, Khalid bukanlah orang yang baik sebagaimana kata Yahya bin Ma'in. Tapi Al-Bukhari rahimahullah bawa juga Nas ni, bawa juga Nas perbuatan dia ni letak di dalam kitab Khalq Af'alil Aibad. Uh, so, boleh tutup kot yang skrin ni. Okay, kita boleh tutup kot skrin. Jadi menunjukkan bahawa meskipun dia merupakan satu orang yang tak baik tapi dalam bab ni jasa dia lah. Jasa dia memerangi uh, Jahmiyah. Jadi apa yang mereka sebut? Mereka kata Allah tidak menjadikan Ibrahim sebagai khalil. Allah subhanahu wa ta'ala tidak berbicara dengan Musa. Dan juga mereka mengatakan bahawa Allah subhanahu wa dan kata uh, Khalid al-Qisri maha suci Allah daripada da'waan-da'waan da ja'du benudirham. Allah tidaklah sedemikian. Jadi ini nak menunjukkan bahawa tegasnya mereka di zaman itu sama ada ahli ilmu yang hebat di dalam keilmuan mereka Sufyan Al-Thawri, Sufyan bin Uyayna ataupun ahli ilmu yang pada keilmuan mereka dipertikaikan dan mereka termasuk dalam beberapa ideologi sesat yang lain seperti mana uh, apa nama Hamad bin Abi Sulaiman dia sendiri termasuk dalam irja tapi dia keras mempertahankan Al-Quran kalam Allah demikian juga uh, Khalid Al-Qasri seorang governor Bani Umayyah yang jahat, jahat, kutuk Ahlul bait. Tapi dalam bab ini, Al-Bukhari membawakan perkataan dia. Sekali ini je Al-Bukhari bawa perkataan dia bagi menunjukkan bahawa pegangan dia, apa kata Al-Quran tu makhluk, apa kata Allah tidak berbicara dengan Musa, siapa yang kata begitu, dia dihukum dengan hukuman bunuh. Jadi sedikit sebanyak ini hadis yang kedua dan hadis yang ketiga yang kita boleh kutip di dalam uh, khalq af'alil ibad. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh fahamlah setakat ni perbahasan kita. Uh, kalau ada soalan, saya tunggu Ustaz jawab beberapa soalan. Dekat sini semaya maghrib lagi mungkin 15 minit. So kita ada 15 minit lagi. Kalau tak ada, kita berhenti tu eh. Kalau ada soalan, uh, Sobri boleh tengok kot. Ada, kalau ada apa-apa yang boleh saya jawab, saya cuba untuk jawab insyaAllah. Kalau tak, kita berhenti dekat ni. Macam mana? kita tunggu sana sementara tengok kalau ada sahabat-sahabat yang nak yang ada yang ada beberapa perkara yang tak jelas. Tonton kalau tak faham lah katakan kan isu yang kita dah bincang minggu lepas mazhab-mazhab berkaitan dengan isu kalam tak faham benda ni. Adakah ia perlu difahami oleh semua orang? Ha, pada saya tak ada keperluan untuk kita betul-betul memahami dengan mendalam perbahasan-perbahasan falsafah ini. Kerana kerana apa? Kerana akidah yang benar ini, akidah yang benar sebagaimana difahami oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para aimatus salaf. Okey, para aimatus salaf uh, mereka ini, akidah mereka selari dengan apa yang disebutkan di dalam Nas Akidah mereka selari dengan Nas Jadi, uh, orang awam secara otomatik Siapa yang pergi kelas Al-Quran Siapa yang baca Al-Quran Tadabur ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW Akidah mereka takkan ada masalah Takkan ada masalah Ada beberapa isu yang sebenarnya ada beberapa benda tak boleh pegang tak boleh pegang kena pusing juga contohnya Allah kata innallaha ma'as sabirin dan sebagainya Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar ayat-ayat begini kan ini bukan menunjukkan Allah duduk dekat mana-mana pun Allah ada di mana-mana tidak innallaha ma'as sabirin orang yang baca ayat tu Arab di zaman itu depa dah faham dah maksud ayat ni yu'ayiduhum wa yansuruhum Allah tolong mereka dan Allah pertahankan mereka itu maksud dia jadi kan uh, untuk orang awam dia tak payah nak risau kita orang awam ni, siapa-siapa je -siapa orang awam, dia percaya. Ni kita dah cakap ni kan, setiap patah perkataan yang kita cakap, Allah Ta'ala sedang mendengar apa yang kita cakap, setiap patah perkataan. Alif al-Safah, ha, dia lainlah cerita dia. Ni tak boleh, itu boleh. Tapi orang awam tak ada masalah. Akidah orang awam ni adalah akidah yang selamat dah. Perbahasan-perbahasan ini bagi yang nak belajar dan melihat mazhab-mazhab yang berbeza. Uh, apakah pandangan Jahmiyah Mengenai arash, maksud saya, apakah Jahmiyah meyakini bahawa arash adalah makhluk yang tertinggi? Okey, uh, saya baik. Berkenaan dengan arash. Arash hampir sepakat semua orang bersepakat bahawa arash itu adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ciptakan. Melainkan ahli falsafah lain ceritalah, ahli falsafah yang sesat tu lain. Tapi sama ada Jahmiyah ataupun bukan Jahmiyah, mereka percaya bahawa arash adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ciptakan. Dan sebagaimana disebut di dalam Nas, arash makhluk yang tinggi. Makhluk Allah yang tinggi. Cuma ada hadis yang dimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut kata bahin dan buah fakul arsh Allah menulis kitab di atas arash. Jadi dia adalah yang bahas atas arash tu ada kitab. Apakah tetapi Jahmiyah juga bersepakat bahawa arash makhluk tertinggi. Cuma bezanya apa? Jahmiyah menafik adanya Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan di atas arash. Ah ha, nanti tuan-tuan sampai babnya dalam kitab Al-Bukhari ini kita akan menjumpai nas-nas para salaf yang mengatakan Jahmiyah ni tak ada lain usaha mereka melainkan untuk nak berkata bahawa atas aras tak ada apa-apa dah. Ha, jadi depa pun kata aras tu tinggi tapi beza mereka mereka kata atas aras tak ada apa. Allah Taala tidak di atas aras. Itu sedikit jawapan tentang soalan ni. Uh, sedikit keluar tajuk menerima pandangan bahawa makhluk pertama adalah kalam tapi saya juga menerima pandangan arash adalah makhluk pertama. Ini ada khilaf, ada khilaf di kalangan ulama tentang makhluk pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang kata makhluk pertama kalam. Dengan kalam itu Allah menuliskan takdir. Ada yang mengatakan makhluk pertama adalah arash. Selepas arash bahawa Allah ciptakan makhluk-makhluk lain. Ada yang mengatakan yang pertama Allah ciptakan adalah air. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut wa kana arshuhu 'ala al-ma', Allah berada di atas air. Ini al-Imam al-Imam At-Tabari Al sebut dalam tafsirnya. Saya terlupa ada empat khilaf di kalangan ulama. Apa makhluk pertama yang Allah ciptakan? Ada yang kata kalam, ada yang kata arash, ada yang kata air, yang keempat saya lupa. Nanti kalau saya ingat saya boleh sampaikan balik. Kalau tuan-tuan ingat tuan-tuan boleh tulis dekat chat juga kongsi dengan orang lain. Jadi ada khilaf di kalangan ulama tentang makhluk pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kullabiyah menafikan Al-Quran atau tidak. Kulabiyah memulakan pandangan mereka dengan mengatakan ada dua level. Kalamullah adalah sifat Allah yang azali, wujud sejak sedia kala. Tetapi kalamullah itu adalah kalam yang tidak ada suara, tidak ada huruf, tidak ada permulaan, tidak ada penghujung, tidak ada juzuk-juzuknya, tidak ada bahasa, tak boleh dipecah-pecahkannya. Persis kalam nafsi yang tak ada apa-apa untuk menzahirkan kalam itu. Tetapi Al-Quran yang turun kepada kita ini adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu SWT. Jadi itu adalah pendirian mereka. Mereka tidak menafikan sifat kalam bagi Allah Subhanahu SWT. Dalam masa yang sama mereka juga mengatakan bahawa Al-Quran yang turun ini itu diciptakan. Ada terkit bahasanya, perkataannya dibina. Ada pembinaan untuk itu, itu adalah makhluk. Mereka bukan pure jahmiah. Mereka ha? bukan jahmiah. Jahmiah nafi terus ada sifat Allah, sifat kalam ni. Dia nafi terus. Quran ni ciptaan sahaja. Tetapi uh, kulabiyah berdiri di tengah-tengah di antara dua ini. Di antara salaf dan juga di antara Jahmiyah Dengan mengisbatkan sifat kalam, tapi mereka menisbatkan bahawa yang dibaca ini, ia adalah yang diciptakan. Bukannya uh, Al-Quran, Al bukannya, bukannya Al dia adalah makhluk yang diciptakan. Boleh sebut semula tujuh perkara bida'ah yang Imam Ghazali sebut. Okay. Uh, ada 20 asas yang dibawa keluar oleh oleh Al Imam Al Ghazali daripada daripada falsafah yang dia kritik. Saya tak ingat, saya tak ingat semua tu. Yang saya ingat saya baca tadi tiga yang yang uh, di kafirkan, pendirian mereka yang dikafirkan, ada tujuh yang Al Imam Al Ghazali kata yang bid'ah, bakinya lagi sepuluh yang salah. Selain daripada tu tak ada masalah. Saya pun tak ingat. Nanti kalau ada kesempatan, kita akan boleh nilai semua. Ini Imam Ghazali tak sebut dalam munqif min al-dhalal. Dia semua sebut ringkasan sahaja. Perbahasan tujuh perkara ini ada dalam tahafud falasifah. Mungkin kalau ada kesempatan lain, saya kena baca semula dan kita boleh share lah apa yang disebutkan. Semua yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah tentang ahli falsafah. Cuma ringkasnya saya nak sebut, kita kena berhati-hati. Kita tak boleh kata, hampa sama dengan Aristotle semua benda. Eh, tidak, tidak. Bukan begitu. Al Imam Al Ghazali rahimahullah antaranya dia telah mengkafirkan beberapa prinsip-prinsip yang dibawa keluar daripada pemikiran Aristoteles. Dalam masa yang sama dia menganggap sebahagiannya bidah ah, bukan kafir. Dalam masa yang sama dia menganggap sebahagiannya diterima sedangkan para a'immatus salaf menolak sebahagiannya. Itu ada khilaf. Adakah ulama salaf yang isbat secara jelas ayat-ayat sifat ulama mana dan sumber mana? Saya dah sebut dalam uh, kalau tuan-tuan ikut apa yang kita baca ni apa yang kita baca dalam Khuluk af'alil ibad yang kita dah baca dan yang kita akan baca kita akan dapati banyak lagi daripada Abdullah bin Mubarak ada banyak nas daripada Abdullah bin Mubarak daripada Al Fudail bin Iyad ada banyak nas dan apabila kita go through buku ini inilah yang kita akan lihat nas-nas para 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 a'immatus salaf mengisbatkan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala itulah tujuan yang buku kita bacakan ini sekarang kita dah sampai kepada masalah kalam. Kita dah baca tentang kalam. Dan akan datang kita akan baca banyak lagi nas-nas tentang bagaimana mereka mengisbatkan sifat bagi Allah Subhanahu SWT. Jadi, itulah tujuan kita membaca buku Khilaf Al-Ibad yang ditulis oleh Al-Imam Al-Bukhari ni. Ada tak alih hadis yang membandingkan akidah Ibn Taymiyah dengan Imam Al-Bukhari? Jujur kan? Jujur. Selepas Ibn Taymiyah, saya fikir tak ada orang yang membahaskan falsafah seperti yang dia bahaskan. Tak ada orang yang bahaskan macam dia bahaskan. Ada orang cuba menulis tentang falsafah yang kemudian. Tapi penulisan mereka tentang falsafah tidaklah sedalam penulisan Ibn Taymiyah. Saya rasa mungkin sebelum Ibn Taymiyah, Al-Ghazali antara orang yang membawa masuk unsur penulisan falsafah, beliau mengkritik falsafah, mempertahankan ahli kalam, mempertahankan fik dan sebagainya. Selepas Al-Ghazali, Ibn Taymiyah melakukan perkara yang sama. Sebab tengok dalam dar ta'arud al akal wa dalam banyak bab Ibn Taymiyah sebenarnya bersetuju dengan Al-Ghazali banyak bab dia tak bersetuju dengan Al-Razi dalam banyak bab tapi lebih banyak persamaan dengan Al-Ghazali banyak di situ walaupun ada perkara yang dia bantah selepas Ibn Taymiyah yang membahaskan falsafah sedalam itu yang menulis kitab seperti Bayan, Talbis, Jahmiyah, Dar Ta'arudil Akal wa Naqal saya fikir tak ada lah, tak ada orang yang membahaskan sedalam itu Baik, uh, Membandingkan akidah Ibnu Taimiyah dengan Al-Bukhari. Soalan ni, soalan tentang ini. Al-Bukhari rahimahullah tidaklah keluar akidahnya daripada akidah para salaf. Akidahnya tak keluar daripada para salaf. Ada bab yang saya dah sebut minggu lepas kalau tuan-tuan perasan. Tentang isu uh, laf lafaz Quran. Ini ada perbezaan di antara uh, Muhammad bin Yahya al Zuhli dengan Al-Bukhari. Tapi ini adalah salah faham. Muhammad bin Yahya al zuhli serta ulama-ulama hadis lain mereka mengatakan di Naibur mereka kata siapa yang berkata lafaz-lafaz al-Quran makhluk orang itu adalah Jahmi siapa yang kata lafaz al-Quran makhluk maksud mereka al-malfuz yang mal dibaca yang dibaca itu siapa kata makhluk orang itu Jahmi orang twist perkataan Al-Bukhari buat seolah-olah bagi nampak Al-Bukhari kata lafaz Al-Quran adalah makhluk. Sedangkan Al-Bukhari kata talafuz perbuatan melafazkan Al-Quran itu makhluk. Kan yang kita baca ni kan? Yang kita baca itu makhluk. Suara kita, ucapan kita, nada kita itu makhluk. Tetapi yang dibaca itu dia bukan makhluk. Yang dibaca itu adalah kalam Allah. Jadi ada perselisihan faham di antara Muhammad bin Yahya Az-Zuhli dan juga Al-Bukhari rahimahumullah rahimahumullah perbezaan pandangan di antara mereka dalam pada perbezaan pandangan di antara mereka uh, di antara perbezaan pandangan pandangan mereka asalnya sama perbezaan pada lafaz dan ini dijelaskan oleh Ibnu Taimiyah Fungsi Ibn Taymiyah adalah menyebutkan perbezaan pandangan yang ada di kalangan salaf dalam beberapa bab dan menunjukkan bahawa sebenarnya pendirian para salaf adalah harmoni. Uh, apa lagi ni berdalil dengan kaul Imam At-Tahawi dalam Aqidah At Tahawiyah wa ta'ala 'anil hudud wal ghayat wal arkan wal A'ba wal adawat la Tahwihil al as asit baik kata Imam At-Tahawi ni ta'ala 'anil hudud Allah Subhanahu wa ta'ala ber uh, tinggi daripada hudud daripada hudud kata Imam At-Tahawi kata Abdullah bin Mubarak na'rifu Na rabbana fawqa sab'i samawat bi haddin kami tahu bahawa Tuhan kami di atas tujuh petala langit dengan had. Apa maksud had? Apa maksud had? Ibnu Mubarak kata kami tahu ada had. At-Tahawi Al kata Allah maha suci daripada had. Beza. Baik, pertama sekali. Kalau bandingkan At-Tahawi dengan Abdullah bin Mubarak, okay, Abdullah bin Mubarak adalah A'imatul Salaf. At-Tahawi datang kemudian untuk menyusun. No, Ibnu Mubarak kedudukan dia tinggi. Tapi Isunya di sini, perkataan ini adalah perkataan yang mujmal. Perlu dinilai maksud-maksud perkataan ini. Perlu dinilai maksud-maksudnya. Hudud, kalau dimaksudkan dengan hudud itu adalah nihayah, pengakhiran untuk meletakkan limitation. Maka ini adalah sifat yang lemah. Para ulama menafikannya bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau yang dimaksudkan hudud adalah pemisah di antara Allah dan makhluk. Pisah Allah tak sama dengan makhluk. Ini disebutkan oleh Abdullah bin Mubarak. Bahkan di kalangan A'imatul Asyairah juga menyebutkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala, Asyairah mutaqadimilah, ba'in min khalqihi, terpisah daripada makhluk-makhluknya. Tak sama dengan makhluknya. Cuma Asyairah muta'akhirinlah kebanyakan yang berpegang dengan pandangan, ghair ba'in wala mamasin. Taklah terpisah, tidak juga bercantum. Ini pandangan kebanyakan mutaakhirin mereka. Yang terdahulu tidak. Yang terdahulu mereka, kebanyakan mereka menyebutkan ba'in min khalqihi, Allah terpisah daripada makhluk-makhluknya. Demikian juga pandangan yang disebut oleh Al-Imam Al Imam Abu Hassan Al-Ash'ari, Al-Bayhaqi -Al juga Al-Bayhaqi sebutkan pandangan itu. Baik, saya rasa saya kena berhenti pergi semayang maghrib. Okay. Terima kasih di atas soalan-soalan yang Sobri tolong share di sini. Uh, saya kena berhenti takat sat saya cek dulu waktu semayang berapa ni. Okey, saya kena berhentilah untuk solat maghrib. Uh, setakat ni dulu, saya berhenti. Terima kasih sahabat-sahabat yang bertanya, yang yang berkongsi pandangan. Kalau ada lagi, insyaAllah kita akan sambung dalam kuliah yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita manfaat, tambahkan ilmu kita, uh, mendekatkan kita dengan kefahaman para salaf, para salafus salih. Aku lu qawli wa astaghfirullah li walakum subhan rabbika rabbil aizzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته